Sabah juga dua. Dudu gue wajah. Wala bahaya. Wah, oh bahaya. Tiba lo hai wah ni le. Hau deh, cuy lah yang. Ini saya di mana ini. Dua macam. Cuba ni, jangan nama ni mesti ubi ya. Hubungan, hubungan ni apa diwar eh? Jangan negara ini apa diwar. Diwar jangan pergi mata kalau nama ni demi apa meh? Dua maya. Jadi dua ni lele ye, lahir ni kunci bau no. Tiga dua maya. Two, three, five, yeah. Three, two, five. Ini dia lihat jualan mana? Foto aja. Macam tu foto apa? Foto aja. Lepas ni aku ni jawab aja. Mata nak sini dua bah. Jitu tema le ni le, jauh tu la. Maka four two bah dia. Oh mana? Five two bah dia. Show me your jitu no, ni le. Dah share ni ni kunci bija bawa. Two five bah. Show tu malay, me me ye. Samsung two five bah ya. Five two ah. Cuma macam itu dengan orang ni. Awak yang beli itu dengan mana ni? Lagi ni nak guni bawa. Kami naik mau naik, tapi kalau opsi naik mana ni? Kami jadi tu dia mana ni? Jadi tu dia ni minyak cipiru, two five wah maga. Kami cai mah.
刚刚也靠他嘞，你的也太好了。哎，姐妹们，好，你的。好了，昨天就是你来点的喏，来学你那姑娘包边。都是包边。Ayer que quiero de mare. Se deriva, maga. Va a ganar de triste, vaya.Más que hacer tres vallas.你别来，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 
Quite the river go. So you that way in Biwa. ไปว่ะพี่ตัวบ่พี่มาแท้โดนไหนมาบ่เลยจ้ะท้ายก็นี่อาเป้นี่แหละยังไม่แค่เจตุติน้อนี่เลยน้าตะบวยเปลี่ยนล้วนไปมั้ยเนาะตะบวยพี่ตะบวยนาพี่เปลี่ยนล้วนไปมั้ยเจตุติมาแล้วน้าบวยนี่ชื่อบาดีเลย